Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ni kita akan bermain game Tsunami Survivor. Okay, game ni dia macam kita kena survive dalam game ni. Kalau korang nampak kat dalam ni, okay, saya sebenarnya dah So guys, game ni kita kena survive, okay, survive Tsunami Survivor. Maksudnya nanti ada tsunami, kita kena survive, okay. So, yeah, kita sekarang ni ada kat lobby. Dan sehari baru kita masuk ke dalam game yang sebenar. Okay, kau tengok kat bawah tu guys. Oh, tsunami. Okay. Oh, oh, oh. Okay, okay. Kita lebih mahal. Ay. Oh. Ini dia panggil app practice. Okay. So, sebelum video start, korang jangan lupa to like dan subscribe. On notification tu supaya korang tidak terlepas video-video saya. Okay. So, bila nak masuk dalam game ni? Cepat. Bila nak masuk? Oh. Oh, boleh-boleh. Wow. Oh. Oh, kita ada pistol. Bila kau orang? Eh. Lupa. Lupa guys. Guys, jangan guys. Saya beli banyak. Ada orang masuk dalam tu. Tolong saya. Tolong. Oh, tak boleh, tak boleh. Yes. Eh, mana boleh? So, yeah. Oh my god, guys. Lagi-lagi guys. Kau tengok guys, paras air je guys. Sangat dah sikit-sikit. Kita boleh tembak orang. Piu, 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 piu. Kita ada sus. Kita ada sandwich. Kita ada temikai. So, saya rasa, oh ada shop. Eh, ada pets. Wow, so saya nak beli. Points saya ada apa? 19 tak cukup. Eh, ni kenapa ni? Kenapa ni? Eh, ke sana lah guys. Aduh, weh ada jerung. Eh, ada jerung. Oh, ada jerung. Ada jerung guys. Oh. Okay, kita harus sampai ke atas. Ini bukan tsunami guys. Ini jerung guys. Biasa ada jerung kat situ. Tu jerung guys. Tu ialah jerung. Okay. Jerung yang Oh no. Nak saya tiga sikit guys. Yes, akhirnya saya survive juga. Okay. Walaupun nyawa saya tinggal sikit. Kita pistol. Piu piu. Eh. Oh, okay. Ini saya faham saya dapat. Kita. Oh. Eh. Baris air, baris air. Eh. No, oh no. Oh no. Good job. Wow. Selamat guys. Bunga air guys. Air ada ombak guys. Oh, tengok guys. Pergi tak? Ada orang dekat situ. Ada orang dekat situ juga. Kat tangga. Ada orang kat bawah tu ke? Oh, tak ada kat situ. Tak ada. So, ramai orang kat sini. Dan tak silap saya ada 3 orang juga tak. Oh, ada seorang itu. Oh, ni pembina. Patutlah. Okay, so yeah, kita survive. Yes.
kita survive guys. So saya nak beli, saya nak beli penguin guys. Okay, saya nak beli penguin guys. Okay, sudah cukup. Mari kita beli penguin. Dia sebenarnya tak boleh beli pun. Alah. Wow. Wow, dia beli kot makan saya lah kan. Saya dah naik ke atas ke. So ya. Orang ada orang jatuh. Jatuh. Orang yang pula tadi di situ. So ya. Game ni sangat sangat senang. Game sangat easy, memang sangat easy. Game apa yang saya boleh main dan saya nak react apa dan saya nak challenge apa, okay? Semua korang boleh komen kat bawah. Oh, apa dia? Hilang. Okay. Okay, ada kat situ ada lagi. Mau saya nak banyak, saya nak banyak. Please, please. Yes, Lah. Yes. Saya tak tahu kenapa saya banyak. Oh, sini pula. Kita kat mana dah guys? Oh, okay. Ini macam tempat bawah-bawah. Sorry, kita tengok. Oh, air menadak. Air menadak. Air sudah naik. Oh, sikit lagi guys. Oh. Okay. Oh, kat sini kita ada itik. Di sini lah geng. Okay geng, so kita tengok. Oh, kita ada kosong coins. Sebab apa saya beli dah banyak geng. Okay, jadi korang beli. Gitu. Okey, dia boleh bagi tinggi lagi. Orang depan tu saya tak nampak dah. Ada jalan. Orang depan tu kacau. Tengok. Okey, saya salah. Balik ke situ. No. Okay, sini. Air sudah naik. Wow. Tengok air naik. Kita tengok. No.
Miguel. Miguel, no me da. Okay. Sí, pillé. ¿Qué? ¿Para qué le pongo una paritini? Oh, ya. Kita nak secara slowly, ¿qué? Okay? Okay, nak berapa, kan? Kita nak secara slowly, jangan tolak lah. Rupanya guys, memang sangat senang game ni, okay? Kalau ada lagi dah mati dah semua. Untuk video kita pada hari ini, so korang jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe. Kita hampir mencapai 30 subscriber dan korang jangan lupa untuk komen ke apa yang saya nak main dan korang juga komen kat bawah saya nak react video apa dan komen juga lagi kat bawah saya nak buat challenge apa lagi, okay? So kita jumpa dalam next video. Bye bye, assalamualaikum.